Hello guys, hello. Welcome back to my channel. So kali ni aku nak review ini dah aku beli windbreaker. Aku nak tengok sama ada dia function ke tak dengan hujan ni. Sekarang hujan keluar. So aku nak test. Aku pergi keluar, pergi kedai and then aku balik. Basah tak baju aku. Okay. Okay, so hujan rintik-rintik macam ni. Baju memang tak basah tapi seluar basah. Tak basah sangat tapi okey lah. Baju okey. Dia ais tu dia kalis segala. Okey, untuk rintik-rintik. So nanti aku review hujan lebat macam ni, okey.